Sebelum kita mulakan, sila tekan butang like dan komen video ini, tekan juga butang subscribe untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Salam sejahtera Malaysia, terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga berikan komen anda untuk penerbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih, kita jumpa lagi. Hai, hello, selamat petang. Kita teruskan berita terkini dipetik daripada mykmu.net. Muhyiddin dan Kabinet perlu letak jawatan. MP senarai 4 kegagalan Perikatan Nasional. Ahli Parlimen Pasir Gudang iaitu Hassan Abdul Karim pada hari ini telah menyenaraikan sebanyak 4 sebab mengapa Perdana Menteri Malaysia iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Kabinetnya perlu untuk meletakkan jawatan. Menurut Hassan, Muhyiddin dan barisan menteri perlu berundur kerana gagal menangani penularan wabak COVID-19, keadaan ekonomi yang semakin merudum, isu takbir urus dan kepimpinan serta pengisytiharan darurat yang tidak wajar. Katanya, menyentuh peningkatan jangkitan COVID-19 yang semakin meningkat, walaupun dengan perintah kawalan pergerakan PKP, Hassan berkata jumlah kes semalam iaitu 5,725 kes yang merupakan angka tertinggi jelas telah menunjukkan kegagalan Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Katanya dalam kenyataan itu, sehingga hari ini vaksin untuk COVID-19 masih belum sampai ke Malaysia. Kesimpulannya, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Kabinet pimpinannya telah gagal menangani wabak COVID-19, katanya dalam kenyataan tersebut. Sebab kedua menurut Hassan pula adalah kemerosotan kedudukan negara dalam Indeks Persepsi Rasuah CPI Transparency International untuk tahun ini yang jatuh 6 anak tangga berbanding tahun sebelumnya dalam tempoh 11 bulan Muhyiddin mentadbir negara Malaysia. Dia juga menyebut antara faktor kemerosotan yang diambil kira indeks tersebut ialah sejumlah kes mahkamah berprofil tinggi yang digugurkan atau dibebaskan tanpa dilepaskan DNAA, antaranya yang melibatkan bekas Ketua Menteri Sabah, Musa Aman dan anak tiri Najib Razak, Riza Aziz. Berhubung dengan kedudukan negara dalam CPI, Pejabat Perdana Menteri semalam menegaskan kerajaan terus komited untuk memerangi rasuah dan meningkatkan tadbir urus kerajaan. Mengulas lanjut, Ahli Parlimen PKR itu turut berkata, ekonomi negara juga gagal diuruskan dengan baik dan dengan penurunan penarafan pendudukan kewangan negara dan kemerosotan pelaburan langsung asing FDI. Sekian berita. Untuk mendapatkan berita yang lengkap, sila layari mykmu.net atau sila tekan link yang telah saya berikan di dalam ruangan description. Kita jumpa lagi. Selamat petang Malaysia. Bye-bye.